أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. Ayat 30 dan 31 suratul Kahfi. Dua ayat ni adalah nikmat bagi orang-orang mukmin, orang beriman, orang yang beramal soleh, dan balasan bagi mereka iaitu syurga yang dipenuhi dengan limpah kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan berbagai nikmat, kesenangan makanan, cara hidup, dan itulah tempat kembali, tempat duduk yang kekal abadi dan dipenuhi dengan kebaikan untuk selama-lamanya. Maksud ayat 30 dan 31 ni sebenarnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Sesungguhnya kami tidak akan menghilangkan pahala orang-orang yang berusaha memperbaiki amalnya. Dengan secara umumnya Allah Taala cerita allazina amanu wa amilus solihat. Orang beriman dan orang yang beramal soleh. Ini adalah menunjukkan bahawa iman dengan amal soleh ni kena pergi sekali. Kena pergi sekali. Tak mungkin orang beriman dengan tidak beramal soleh. Tak mungkin juga orang beramal soleh tidak ada iman. Hak ni ya kena pergi sekali. Alhamdulillah. So lagi sebagai peringatan, kita nak buat macam mana tak siwa jadi amal soleh kita sia-sia. Iman kita punuh. Ini berhajat kepada kita ngaji, pehel, amal, lepas tu patah lari. Lepas tu, benar-benar yang bawa kepada rusak iman yang kita buat. Ya galiknya, perkara-perkara pasal khurafat. Khurafat-khurafat ni panggil ngomngai. Hak pasal kita caya benda tu bukan hak sebenar. Giduk syirik. Giduk caya benda yang sekutu dengan Allah Ta'ala. Bawa kepada sekutu. Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak ada kira lah. Dengan buat kau, kecek kau, percaya kau. Ni adalah benar-benar yang bahaya dalam hidup seorang mukmin yang boleh merosakkan iman dia, lepas tu amalan dia. Apatah lagi ayat yang Allah Taala raya faqad habita amaluh, maka rutuhlah amalan dia. Gapo dia yang boleh merutuhkan amalan? Yang pertama sekali, kufur, syirik. Lepas tu tak percaya molek-molek dengan ajaran Allah, ajaran Nabi. Ini kira katanya tak ada nak boleh utar nasam. Orang yang rutuh amalan dia dengan sebab benda-benda saat ni, tak boleh utar. Amalan pula, nak jadi betul, kena turut perintah Allah, ajaran Nabi. Barulah betul. Tak turut dua ni, maka bukan amal soleh. Walaupun molek setara mana, banyak setara mana pun, bukan amal soleh. Sebab soleh-soleh tu maknanya baik. Amal yang baik, yang bersih, yang cuci. Allah pun rakyat pula, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kami tidak menghilang ataupun tidak mensia-siakan
orang yang buat amal soleh, amal yang baik. Siapa yang buat sikit, ia akan boleh mengikut hak Allah Ta'ala kehendak. Siapa yang buat banyak pun gitulah juga, pahala dia akan berlipat ganda mengikut ikhlas dia, sungguh dia, dan mengikut Allah Ta'ala nak wui kepada dia. Ini kita yakin bahawa amalan-amalan orang-orang Islam dan iman orang Islam ni, insya-Allah kalau sekiranya dia tak gonye sungguh, dia akan jadi seorang mukmin yang sempurna dalam hidup. Lepas tu kita pun kena usaha jadi iman kita pun bernamah sokmo, amalan kita pun kita baiki sokmo kalau sekiranya ada lagi berperang. Baiki. Dan setiap cara hak kita buat, sama ada hak pasang peribadi ataupun pasang jama'i ramai-ramai, kita jadi komolek. Amal kita hak kita buat bukan arti katanya amal ibadat semaya saja dak. Bahkan semua tiap-tiap cara. Kerja kita, khidmat kita, semaya kita, puasa kita, semua hak kita buat, insya-Allah Allah Taala tak sia-sia benda ni. Kita akan boleh tengok sikit lagi di akhirat. Ada juga hak terungkan kham. Hak mananya? Hak berlawan ni dengan benda ni. Yang tu herayat beberapa ayat di dalam Quran, orang tu dia pergi buat benda hak tak baik, dia tak gamar katanya benda tu mipun kepada dia, duduk biok dosa. Bioknya benda kejahatan, dia tak suka katanya hak dia buat tu pucuk orang pergi kaya itu. Bila siapa di akhirat sikit lagi, Tuhan raya katanya hak ni lah hak mu duduk amal dulu, jadi pucuk, jadi sebab orang ramai gi duduk toyot pula benda hak mu duduk buat. Mung akan terima dosa seperti mana orang duduk buat di atas muka dunia selepas daripada mung mati. Masya Allah. Sebab tu kita jangan sama sekali jadi orang yang jadi pucuk buat kerusakan, buat dosa sehingga orang ambil benda-benda hak kita buat saat ni, gi duduk amal, gi duduk buat, gi duduk hubung lagi sampai ke beribu tahun, orang masih lagi duduk buat benda tu. Ni alhamdulillah ayat ni beri semangat kepada kita ni dah, supaya kita ada kemelancai dalam cara hidup kita nak jadi betul. Tuhan raya lagi ayat 31, orang yang beriman dan beramal soleh sat ni, ulaika lahum jannatu adnin, mereka itu disediakan baginya syurga yang kekal, yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka dihiaskan di dalamnya dengan gelai-gelai tangi, iaitunya gelai mah. Masya Allah. Nah, kita duduk atas dunia, Tuhan harai orang jatuh pakai gelai mah. Halal bagi orang tino, perhiasan semua orang tino Tuhan halal belaka kepada dia. Tapi orang jatuh tak boleh pakai kain setera, tak boleh pakai mah, walaupun sikit pun tak boleh, kecuali celup air mah. Hak tu tak apa, celup, sekadar celup, sebab lama-lama ia lokoh tu turun. Bahasa Melayu lama ia panggil sadur. Sadur dengan air mah, maknanya celup dengan air mah. Bahasa Melayu lah ni orang tak guna lah sadur. Nah, maknanya celup mudah-mudah, celup dengan air mah. Nah, ayat katanya perhiasan bagi orang lelaki ni boleh pakai hanya cicing biasa-biasa. Tak boleh tekak, tak boleh pakai. Kalau nak pakai gelai tangi, pakai apa gelai tangi? Kecuali ada untuk perubak ke, ya ada melek, hak duduk ada dalam gelai tangi, hak tu tak ada gapo lah. Kira katanya untuk perubak diri dia. Tapi untuk nak pakai main-main, tak boleh. Pakai jel sekadar katanya untuk tengok masa. Tapi perhiasan bagi orang lelaki tak ada. Sikit-sikit tu ada lah. Pakai ye zinah tu heraya. Nah, dalam Quran boleh kita perhiasan sikit-sikit yang diharuskan.
Tapi di akhirat sekali lagi, masya Allah, pakai glam mah. Ha, tu. Cuba kita gambar, katanya orang lelaki pakai glam mah. Pakai orang perempuan, kalau lebih lagi. Dan memakai pakaian hijau dari stro yang halus dan stro yang tebal yang bersulam. Bersulam ni maknanya hok di tak jahit molek halu pegel pak tu masa diri bulu kamu. Cuba kita gambar katanya apa kain-kain bulu-bulu hok dia buat kadang-kadang kita tepuh ha masa diri. Ni rambut-rambut kita atas kepala. Ha. Sebab apa? Num. Hak kita pakai saat ni. Hak kita tepuh saat ni. Masya-Allah. Ni tu herayat. Cuba kita gambar katanya benda ni, benda yang tidak ada di atas muka dunia. Duduk di dalam kebong, masya-Allah, penuh-penuh. Dengan makan ni, dengan pokok kayu, dengan seronok suka, air mengalir di tempat kita duduk, masya-Allah. Buatlah mahligai di atas muka dunia molek setara mana tak sama walaupun sikit benda dalam syurga. Sehingga Nabi ayat katanya apa, maudhi'u sautin fil jannati khairun minad dunya wa ma fiha. Tepat hok rotel tumbuh. Cuba kita gambar, kita pergi dalam hutan, rotel dia tumbuh. Main wai tu. Tumbuh. Kita tengok pak tu kadang-kadang. Tak ada comel apa tempat rotel. Dalam setengah hadis ayat katanya. Car, seluk. Hak kita tengok atas muka dunia ni. Ada juga di dalam syurga sikit lagi. Tempat car, seluk. Supaya tempat kubah duduk guling tu. Kubah duduk mandi. Nabi ayat katanya, dalam syurga sikit lagi, lebih baik daripada dunia dan isi-isi dunia lagi. Masya Allah. Ada juga sikit lagi. Dalam syurga yang boleh kita pergi tengok, tempat-tempat yang kita biasa tengok atas muka dunia. Tapi tempat dia, masya Allah, bahu sedap. Seluk dia bahu sedap. Masa nak tidur lalu dah, lebih pada kubang guling lagi. Masya Allah. Apatah lagi, orang apabila boleh duduk di dalam syurga yang penuh dengan nikmat segala-gala yang Allah Ta'ala bagi kepada dia. Itulah. Ya rakyat kata, Tuhan rakyat katanya, la yabghuna anha hiwala. Apabila boleh masuk syurga, tak saya beralih dah. Tak ada cita-cita dah nak pergi beralih, nak pergi duduk situ, nak pergi sini. Lepas tu tak ada berdeki. Tengok orang lebih pada dia. Alhamdulillah. Atas dunia ni kita tak boleh tengok orang lebih dari kita. Ha tu, terutamanya orang pasal hijau-hijau sai dia kan. Orang tok peraih sama tok peraih. Guru sama guru, dia berdeki, tak kenalah guru, cikgu nak pergi berdeki kau tok peraih, dia hijau kau lah sai. Ha. Goliknya orang lagu tu supaya dengan tok guru sama tok guru. Orang tak jadi tok guru, tak jadi babo. Dia tak tahu. Tapi apabila dia duduk dalam sandwich hakan dia kan. Aku mengajar lagu ni. Dia mau mengajar lagu tu. Sebab tu Tok Guru yang mengupak sama Tok Guru. Dia kata dia cicir sama-sama Tok Guru. Dia sandwich dia kan dia panggil. Tapi Alhamdulillah apabila masuk di dalam syurga sikit lagi. Tak ada berdeki. Tak ada berdeki walaupun sikit. Cemuru-cemuru pun tak ada. Duduk sini. Pakai apa lagi tu heavy. Lain daripada kain stero, pakaian stero yang kira katanya lembut dan dihias jahit, lembut molek, sedap tengok. Mereka berehat di dalamnya dengan berteleku di atas pelamin-pelamin yang berhias. Makna apa eh? Maknanya tidur menyengang. Menyengang sedap duduk, letak kaki tah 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 tah. Kalau gambar atas dunia kan, duduk pak tu dah isap rokok. Puan kita tengok dalam royal tu, orang buat nak pergi gambar katanya, orang kedai-kedai, hak duduk di atas kerusi tepat sedap. Masya Allah. Ha tu gitu. Ada orang dia mari duduk layar, kiri kanan, pegel lagi pecek-pecek. Ha ni,
bidadari yang Allah Ta'ala sedia kepada ahli syurga sikit lagi dengan penuh kenikmatan yang sedaknya duduk. Benar-benar pasal ni Allah, kita gambar dengan otak kita, sekadar otak kita, tapi tak tahu katanya nak gi tengok, nak gi pergi dulu kuam cing tiada kerdun tu, kita tak tahu macam mana. Sebab tu Nabi kaya katanya, benar hak duduk dalam syurga, benar hak tak biasa tengok di mata, tak biasa dengar di telinga, tak biasa terlitah dalam hati. Walaupun kita jam mata sedak selama mana, go tu ni, bercelak mata, aku duduk gambar sore, duduk cintanakan sore aku. Tapi apabila boleh tengok sikit lagi di dalam syurga, Allah Ta'ala akan wui kepada setiap orang mengikut rahmat dia dan mengikut qada amal yang seseorang itu buat. Akhir sekali, demikian itulah balasan yang sebaik-baiknya, dan demikian itulah syurga tempat berehat yang semolek-moleknya. Allah, pas kita hak ni dah, kalau dia orang tanya katanya, bakpo boleh kita duduk letih, penat, lelah, tak rok, duk buat amal ibadat, duk buat kebajikan, duk buat baik, jadi orang baik, jadi orang berjuruh. Kita kena bubuh halu-halu dalam hati kita. Nak ayat katanya, aku nak pergi kepada syurga yang Allah Ta'ala bagi. Lepas tu, Tuhan nak pergi tak mana, bucu mana, pakai serah Tuhan. Ha tu. Dan jadi kita, nanti kita, iaitu hijau buat benda baik sudah. Nah, minta doa banyak, serta dengan kita ikhlas dalam amal kita, dalam doa kita, dan semua gerak-geri kita, hijau kita, semua jadi ikhlas. Jangan puapan dengan benda haram, jangan apa ni, minta maaf dan mulut jangan huduh. Duk kata-kata, mengupak, maki, cicai orang, jangan. Perbuatan kita pun lagu tu. Kita pun yakin katanya kita ada dosa. Sikit sebanyak tu adalah. Sikit sebanyak ada. Tapi Allah Ta'ala dia buka peluang sama. Allah buka peluang sama. Kita bertaubat, kita klik kembali kepada ajaran yang sebenar. Nah, innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah adalah amat menerima taubat. Jadi kita ni ada peluang yang Allah Ta'ala bagi, kita caisik kita. Iaitunya apabila kita salah silap hak lepas-lepas mari dah, kita yakin katanya kita biasa buat benda-benda hak tak molek, maka peluang taubat banyak. Lepas tu serta dengan kita banyak amalan kita insya-Allah dengan ramuan dia panggil, dengan laklai banyak-banyak amalan kita hak kita buat, kita ngaji, kita amal, kita apa, insya-Allah kita jam mata rapat ping. Tak ada kena bosan katanya kita duduk dalam kubur tu, kena duduk gomo dengan malaikat. Tapi kita gi berehat untuk apa tu? Untuk kebaikan kita yang kita akan terima sikit lagi apabila lepas pada bangkit di padang mahsyar. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laisal birra antu wallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib walakin البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فمن خاف من موسى جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوم
خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لهن، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام، لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله